Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita bertemu lagi pada kali ini. Dan untuk kali ini kita akan meneruskan lagi pelajaran kita yang bertajuk Keluargaku Sayang. Okey, baik murid-murid, kita akan sambung balik pelajaran kita yang lepas yang berkaitan dengan Keluargaku Sayang. Baik, kelas yang lepas murid-murid semua telah dapat tahu apakah adab-adab bersama keluarga, dan juga murid sendiri pun dah tahu apa sebenarnya maksud keluarga, siapakah keluarga kita. Baik, jadi sebagai ulang kaji berkaitan dengan tajuk ini, kita tengok balik. Okey, siapakah keluarga kita? Maksud keluarga ialah mereka ni orang yang mempunyai pertalian persaudaraan dengan kita. Orang yang terdekat dengan kita itu adalah keluarga kita. Okey, jadi tak perlulah Ustaz ulang balik siapa keluarga kita. Selain daripada ibu ayah, adik-beradik, ada lagi di sekeliling kita itu adalah ahli keluarga kita yang mempunyai pertalian persaudaraan. Baik, untuk hari ini, okey, kita akan teruskan lagi dengan kepentingan adab berkeluarga. Apa pentingnya kita mengamalkan adab terhadap keluarga. Okey, kalau kita tengok sebelum ini, inilah antara adab terhadap keluarga. Okey, utamakan orang yang tua. Okey, sekiranya kita ni masih lagi kanak-kanak, okey, ataupun kamu sebagai anak, kamu kena utamakan orang yang lebih tua. Tidak semestinya kita utamakan atuk nenek, tapi kalau kamu dengan abang kamu pun, kamu kena utamakan yang lebih tua. Contohnya kamu dengan abang, kamu utamakan dulu abang. Okey, yang kedua, menghormati sesama ahli keluarga. Okey, yang ketiga, saling menyayangi. Kemudian menggunakan bahasa yang sopan. Okey, yang ni yang penting. Okey, sebab sekarang ni dah terlalu banyak sangat pendedahan daripada media sosial. Kadang-kadang kita berinteraksi dengan banyak banyak menggunakan alam maya. Kadang-kadang dengan YouTube apa semua telah didedahkan dengan bahasa-bahasa yang tak elok, dan kita bawa benda itu di dalam rumah kita, dan kita gunakan pula bahasa-bahasa yang tak elok, dan kita bagi tahu, kita sampaikan kepada ibu dan juga ayah menggunakan bahasa-bahasa yang tak elok. Itu sepatutnya tidak perlu berlakulah di dalam keluarga kita. Sepatutnya kita menggunakan bahasa yang baik, bahasa yang sopan, dan juga bahasa yang sebagai menghormatilah ibu, ayah dan juga ahli keluarga kita yang lain. Baik, kemudian bila berjumpa kita ucapkan salam, dan akhir sekali saling ziarah menziarahi. Okay, itulah adab. Okey, yang kita nak belajar hari ini ialah berkaitan dengan kepentingan mengamalkan adab terhadap keluarga. Apa pentingnya kita amalkan adab terhadap keluarga. Baik, slide ini sebenarnya sama je dengan buku teks murid-murid sekalian, cuma yang ini telah diolah dalam bahasa tulisan dalam bahasa Rumi supaya kamu mudah untuk faham dan boleh jadikan sebagai rujukan. InsyaAllah nota ini nanti saya akan letakkan di bawah-bawah ni, nanti kamu boleh rujuk balik nota ini supaya senang untuk kita buat rujukan lah. Okey, baik. Kepentingan mengamalkan adab terhadap keluarga, yang pertama, saling menyayangi. Okay? Kita ada ahli keluarga kita, yang mungkin kita ada ahli keluarga yang besar, kan? Contoh, kamu ada adik-beradik 8 orang, 9 orang, kemudian ada lagi mak saudara, kemudian ada lagi pakcik, okay? Ada lagi sepupu. Itulah keluarga kita. Jadi antara kita dengan mereka, kita kena saling menyayangi, kan? Jangan pula bila mereka bersama mereka, kamu bukan menyayangi tapi menandingi, kamu gaduh, kan? Nak bergaduh, nak bertanding dengan dia dengan cara yang tak elok. Maksudnya ada sifat yang tak elok lah, iri hati, dengki, tak sepatutnya ada lah.
Okey, itu satu. Kita kena saling sayang menyayangi sesama ahli keluarga kita. Kalau kamu ada uh, apa ada keluarga yang besar macam yang Ustaz sebut tadi, okey, jadi kita kena saling sayang menyayangi lah. Okey, baik. Dan apa yang kedua, merapatkan hubungan keluarga. Pentingnya kalau kita mengamalkan adab, okey, keluarga ini dia dapat merapatkan hubungan keluarga kita. Bukan lagi kalau kita tidak mengamalkan, dia akan menjadi renggang. Renggang ni maksudnya kita akan apa itu nanti kita Ustaz akan jelaskan. Bila kita amalkan adab terhadap keluarga ni, okey, hubungan sesama keluarga tu menjadi akrab, rapat. Okey, hubungan tu menjadi orang kata sangat cantik lah, kan? Tak ada perkara-perkara yang menyebabkan boleh meruntuhkan ataupun memutuskan hubungan silaturahim di kalangan keluarga kita. Ingat, keluarga ni bukan saja adik-beradik, ibu ayah, tetapi pakcik, makcik, sepupu, atuk nenek itu pun adalah keluarga kita. Itulah keluarga kita. Jadi kita, bila kita amalkan terhadap adab terhadap keluarga kita, dia dapat merapatkan hubungan keluarga. Ingat yang pertama tadi, pentingnya adab terhadap keluarga. Yang pertama adalah saling menyayangi. Yang kedua, merapatkan hubungan silaturahim. Baik, yang ketiga, kebahagiaan. Kebahagiaan terhadap keluarga tadi terjamin. Bila kita amalkan adab dalam keluarga kita ni, maksudnya kita adab ni satu akhlak, akhlak yang baik. Bila kita amalkan akhlak dalam keluarga kita ni, kita dalam keluarga itu menjadi sebuah keluarga yang bahagia. Sebuah keluarga yang bahagia maksudnya selesa, senang, rasa macam seronoknya duduk dalam keluarga tu, kan. Tidak rasa macam serabut sangat, kan. Kalau orang yang tidak bahagia ni, dia ada rasa macam sesuatu yang tidak sempurna dalam satu benda tu, contoh dalam keluarga dia, kan. Kalau tak bahagia, ada je benda yang dia rasa macam maksudnya macam tak selesa lah. Jadi kebahagiaan ini penting. Bila kita bahagia, keluarga kita pun seronok. Okey. Baik, yang keempat, kepentingan mengamalkan adab terhadap keluarga ialah mendapat rahmat Allah Ta'ala. Okey, itulah kepentingan yang keempat. Bila kita amalkan adab kepada keluarga kita, kita akan mendapat rahmat daripada Allah. Apa dia rahmat ini? Maksud rahmat ini ialah kasih sayang Allah. Kita mendapat kasih sayang Allah. Maksudnya rahmat ni kasih sayang Allah terhadap seluruh makhluk ni lah. Kalau Allah sayang, insya-Allah apa yang kita hajati akan dimudahkan, kan. Contoh, kalau orang sayang kita macam mana, kita sanggup, kan. Tapi kita tak boleh nak bandingkan kita dengan Allah, berbeza. Jadi bila kita amalkan adab kita kepada keluarga kita, ada 4. Yang pertama, dia akan membentuk satu sifat saling menyayangi bila kita mengamalkan adab terhadap keluarga yang pertama. Jadi yang kedua, dia dapat merapatkan hubungan sesama keluarga, kan. Tidak bergaduh dah. Yang ketiga, kebahagiaan keluarga terjamin. Okey. Dan yang keempat, mendapat rahmat Allah Ta'ala. Okey, baik, itu adalah kepentingan. Jadi apakah pula akibat? Akibat ni kesan lah, kesan yang tak elok kalau kita tidak mengamalkan adab terhadap keluarga. Kesan yang tak elok, kan. Okey, kita tengok di sini. Yang pertama, hilang kasih sayang antara ahli keluarga kita. Kalau kita tidak ataupun kita abaikan adab terhadap keluarga kita, hilang kasih sayang sesama ahli keluarga. Itu yang menyebabkan keluarga kita tu berpecah, kan. Kadang-kadang
kakak dengan abang bergaduh, kadang-kadang abang tak balik rumah, melepak di kedai kopi kan. Sebab apa? Sebab dia tak ada dah rasa macam sayangnya pada keluarga dia. Lebih baik aku lepak di kedai kopi ataupun di kedai mamak, main game kan, dengan kawan-kawan dia, berkumpul di sana. Sebab dia dah tak ada dah sayang dia pada keluarga, dia lagi sayang pada kawan-kawan. Itu dia yang pertama. Kalau kita abaikan adab ni terhadap keluarga kita, kemungkinan hilang kasih sayang antara ahli keluarga. Okay. Dan menyebabkan juga keruntuhan ataupun perpecahan dalam keluarga kita, mungkin perceraian dan pergaduhan. Okay. Yang kedua, melambangkan peribadi yang buruk kan. Contoh, kita duduk dalam satu taman, jiran kita tengok, asyik bergaduh je kita ni dengan ahli keluarga kita. Sebab apa? Contohnya, sebab bila kita abaikan adab terhadap keluarga kita kan, dia nampakkan satu benda yang buruk lah kan, dalam keluarga tu. Dan jiran-jiran kita tengok, jiran depan rumah kita tengok, asyik bergaduh, ataupun adalah benda-benda yang tidak elok di pandangan orang. Dan pastinya apabila kita abaikan adab terhadap keluarga, tak nampaklah kebahagiaan itu. Dan yang ketiga, merenggangkan hubungan keluarga. Maksud merenggangkan ni, maksudnya dia bila kita abaikan adab kepada keluarga kita ni, renggang ni maksudnya dia menjarakkan hubungan sesama keluarga. Macam yang Ustaz sebut tadi lah kan, masing-masing buat hal masing-masing, masing-masing buat hal masing-masing, dah tak pedulikan ahli keluarga dia. Dan yang keempat, dimurkai Allah. Allah marah. Allah tak suka kalau kita abaikan akhlak ataupun adab kepada keluarga kita. Baik, itu adalah empat kesan kalau kita mengabaikan adab terhadap keluarga. Baik, nanti nota ini Ustaz akan masukkan dalam grup dan murid-murid boleh jadikannya sebagai rujukan. Dan latihan hari ini nanti Ustaz akan masukkan di dalam grup kelas. Latihannya sangat mudah. Nanti arahan akan diberikan selepas ini.